Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya lagi, Sarah Ismail. Okey, sekarang what kakak tak nak sebut nama betul Sarahnya. Kita sebut Sarah sekarang. Okey, it's another level kan. Ha! Okey, untuk persembahan yang seterusnya, kita akan sentuh pemenang ya. Wow, congratulations to you sayang, Elika Paujin. Nak cerita pasal Elika Paujin ni, saya ada tengok apalah pengenalan tu. Alright, pengenalan Elika yang dia nyanyi lagu siapa? Samar. Okay. I agak selut masa I tengok sesi pengenalan tu macam, weh, budak ni dia punya mixed voice dekat high note dia tu gila gempak. Terlampau Bagus lah. Sangat bagus, okay. So bila berborak, biasalah kan kalau saya ni berborak, saya ramai kawan-kawan memang penyanyi. So kita berborak tu macam, oh, I baru tahu you adalah seorang daripada reality TV juga, mentor, tak silap saya kan. Alright. So tak sabar juga, I pun tak kurang tak capture dengan you punya apa wajah. So I nak tengok betul-betul lah macam mana you nyanyi kan. You punya wajah sebenarnya I tak pick up. Alright, so let's go. Orang Sabah kan? Orang Sabah memang bagus lah. Bayangannya bermula tak semanis gula, namun tetap ku cuba. Gila, clear siut. Clear gila. Okay, bila kita sebut tentang artikulasi, yang paling champion sekali babak artikulasi ni adalah orang Sabah. Kau tahu sebab apa? Kalau dia cakap, kau mau pergi mana ba? Kau dia punya ke, dia punya le, me, ne. Semua the consonant is a very very clear. So apabila kita dah bercakap seharian macam tu, bila kita nak apply di dalam nyanyian, alah benda tu macam kacang sangat bro, kacang sangat. So when you pegang the suku kata dengan sangat cantik. So bila dia cantik tu macam, alah tak ada masalah. You know? So dia bagus dalam artikulasi adalah kerana bahasa dia yang bercakap seharian tu telah dibiasakan lah. Alright? Yang lihat boleh kata, jelas saja semua sukanya yang dirasa. Jadi dengarkan bila ku lepaskan kata. Cantik tau. Tak jatuh pun. Dia tak dia tak jatuh pun. Dia still ada apa, dia punya tempat register dia dekat tempat di situ tanpa jatuh. So that's why kita dengar ringannya. Pergi lagi. Alright. Nice. Segala impianmu, segala harapanku, susah senang kita. Lagi satu saya respect, apabila lagu ini dinyanyikan oleh 4 orang penyanyi, itu kumpulan Dola, tapi dinyanyikan oleh seorang penyanyi. So dia punya pick up for the second frasa is tepat dan cantik. Kita pun tak tahu bila kau tak nafas weh. Jadi kan, mana tempat kau masa, bila pula kau curi nafas, you know. So respect girl, respect, slay. Ada satu beberapa notes yang tiba-tiba dia pergi high sekejap. Dia sentuh. Dan bila dia go back balik pada note di bawah sikit tu, like wow, tepat teruk, tepat deh, my love. Swag. Aku teringat kat kawan aku, Pijar Mentor, my good friend. Oh, budak tu kalau nyanyi. Ini level-level international punya macam apa tau, macam hip hop. Macam black people, you know. Jadi teruk dik kalau hakak tutup mata, aku tak tahu kau Malaysian. Ah, gitu mak bagi kredit teruk kat kau dik. Nak belajar mak makan tak?
Weh, energy dia tak penat ke? And it's going soft. It's still in control. Woo. Actually, okay, dekat situ sebenarnya lemah. Bunyi dia sebenarnya lemah. Tapi in pitch. Oh, kau gempak ke tak gempak, dek? Kakak selut, dek. Malah. Hey, budak ni penari ke? Yes, dia boleh menari. Dari studio menari lagi dekat tambunan. No wonder. Inilah, dia macam Stacey sikit lah. Okay. Kredit teruk lah kat dia. Kan hatinya, kan hati. Kau diam, adik! Macam tu kan? Tepat ni. Weh, sambil dia nyanyi, sambil dia move, weh. Kenapa tak ada picik langsung? Aku rasa budak ni tak logik. Tak logik, sis. Mana energi kau dapat ni? Kau makan apa ni? Makan naga, eh? Okay, guys. Peserta-peserta lain. Hello, hello, hello. Pay attention. Kau kena takut, sis, dengan budak ni. Dek. Akak. Akak selut. Selut teruk, selut. So far, aku tak pernah nampak lagi talent macam ni dekat Malaysia. So that aku baru nampak engkau. Aku rasa kalau orang kata siapa, macam Aina Abdul, kita tahu, oh, the only one Aina Abdul. Aina Abdul saja dekat Malaysia. Dia tak ada Aina Abdul 2 ke 3 ke. So engkau I don't want compare dengan Stacey ke apa kan. Tapi engkau punya dancing very very good. Kau punya singing very very good. You punya character, the apa, breathing planning, quality of the note, the middle, the low, the middle and the high, it's super tip top, dik, kan? Huh, aku pula penat tengok dik, walaupun bukan aku menari, tapi aku macam aku pula yang penat, kenapa? Right? So, salute. I don't know what to say, but I just want to give you 100% markah. Huh? Serious way. Baju lawa budak ni. Pula baju kau lawa, kau punya rambut style, kau punya earring lengkap. Aku pula yang suka tengok baju-baju orang kan. Colour 100%. Juri tak bagi 100 tak apa, dik. Akak bagi, dik. Okey? Tapi penerbit tak kasi 100. Mana boleh 100, tak logik lah. Ah, tak ada dah aku nak bagi lah juga. No. No. 100%. Kau salah sikit sangat. Kau terlampau sangat. Aku nak cari pitch kau pun aku tak sempat nak dengar kat mana. Aku halalkan banyak sangat kot sebab kau dah terlampau cantik sangat performance kau. Okey? Serta dah aku bagi 100. Kasih api. Pak kata kali nak bom-bom. Kita lock, dek. Wow. Watch you go, Elika. Alright. Thank you, dollar. Alip, dollar. Dollar tadi. Wow, lagu empat dua orang. Dia tapau seorang. Tapau. Ya. Power, Radu. Sidik. Power. Alright. Okay. Abang Ajay bagi 80. Wow. Oh, no. Tak apa, dia akan bagi 100. Wow. Untuk Ajay tu bunyi. Wow. Tati bagi 80. Aina Abdul bagi 85. Kita okay. Ajar bagi 8 ke atas. 81. Bang, we did save the best for last. Oh, aku faham macam air. Comment. Assalamualaikum, Syah. Salam. Kamu peserta yang terakhir. Ya. Dan kamu adalah peserta yang saya rasa outstanding daripada orang. Terima kasih.
Walaupun aku tak tengok lain pun kan, tapi aku rasa macam puas tu. Notes kamu, pitch kamu, notes kamu, pitch kamu adalah satu. Tapi normal, kita unplug. Yeah. That means kita bukan instrument. Yeah. Sometimes human, dia tak boleh perfect pitch sangat. Yeah. Tapi dia perlu ada feeling, ada feels yang kuat. Ada feel yang kuat. Saya tak pernah dengar lagu ni dan saya tak tahu ni pun lagu Dola. Is it? Ya. Yeah. Tapi kamu bawa seorang tu, I mean it's very like... Fahamlah maksud saya, ya? Ya. Saya susah nak bagi point sebab kerja saya itu find the correction. Correction saya adalah untuk improvement. Right? Bukan correction saya untuk entam. Saya tak akan suka entam orang. Kalau orang tu tak ada seni, saya akan cakap tak ada seni. Kalau orang tu ada seni, saya cakap orang tu ada seni. Thank you. Very impressive. Dia dengar ke hari ni tak lebih daripada 80. Tadi dah hujung-hujung 78, tak lebih. Abang Ajay, because saya tengok good is 80. Uh-huh. But this one is very good. Very good. Yeah. 81. Very good. One lah. Oh, Siti pun lain juga. For excellent. 83. Excellent. Dapat A+ lah macam ni untuk peserta yang terakhir kita. Baiklah. Sekarang ini juri-juri, puas hati? Ai tanya ai ke Sherry? Dia juri. Ai juri ke? Ai puas hatinya. Alright. So, for overall Elika apa dia? Paujan. Paujin. Elika Paujin. I rasa you're still young kan? Masih muda dan ambil kesempatan dengan melakukan persembahan sebegini, energi sebegini, kualiti sebegini, awak berada di jalan yang benar, ya. Kan? Awak telah mengambil peluang itu. Kau, you know. Kakak respect and saya percaya ini semua kerja keras. Tanpa kerja keras takkan jadi pun macam ini, okay? All the best in your career, okay? Can't wait for the apa week-week yang akan datang di dalam Big Stage. Dan kakak memberi satu aura yang positif sangat bila melihat persembahan begini, right? Bila kepada anda ingin masuk kelas vokal, nak menjadi seorang penyanyi yang berkarakter, good in pitch, okay? Menari akak tak pandai ajar, dek. Akak bukan penari, dek. Tapi kau boleh refer dengan orang-orang yang bagus, okay? Studio Napi dalam studio Sarah sama je. Ha, so kalau dekat Napi, studio Napi I, yang ajar dancer-dancer di stage, ya? Betul. So nak belajar vokal, datang, masuk je lah studio I. Kau nak belajar menari, masuklah studio sebelah. Ah, macam tu kan, kita jual Napi sekali. Untuk ke Napi, marketing VIP. Alright, so thank you very much guys. Thank you for your support. And Elika, mwah, my love. Bye.